Malaysia mencapai kedudukan yang baik dalam petunjuk matlamat pembangunan mampan SDG mendahului pencapaian dunia, kata Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Beliau berkata berdasarkan analisis 248 petunjuk SDG, pencapaian Malaysia berada pada kedudukan sekitar 43% berbanding pencapaian dunia yang berada pada tahap purata 17%. Katanya pencapaian itu agak baik, namun negara perlu terus meningkatkan lagi usaha bagi mencapai prestasi lebih baik lagi. Beliau berkata pada majlis perasmian sidang kemuncak matlamat pembangunan mampan Malaysia 2024. Hadir sama Timbalan Menteri Ekonomi Datuk Hanifah Hajah Taib.